LPHJ di Bentang, 8 fasal dipindah. Pasangan warga emas rentung dalam kebakaran. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Saya Zaro Fahmi Khairuddin. Dan juga saya Norlela Muhammad Nor. Edisi 9 Jun 2014, Berita Wilayah turut membawakan informasi setempat yang lain seperti usaha hampir 8 tahun berakhir. Juga pengedaran dadah dalam botol minyak dibongkar. Dan Lela tidak ketinggalan hmm. LPT2 mula dibuka bulan depan. Jadi Lela, hmm. kita teruskan saja ke perkembangan semasa yang mendapat tempat dan nak menjadi tumpuan. Baiklah kita mulakan dengan laporan pertama ini. Sepasang suami isteri rentung dalam satu kebakaran yang memusnahkan kediaman mereka di kampung Kunak Jaya, Kunak Sabah awal pagi tadi. Mangsa dikenali sebagai Jumaidi Saka dan isterinya Dahati Juma. Kedua-duanya berusia lingkungan lima puluhan. Ketua Bomba dan Penyelamat Daerah Kunak Jaafar Saleh ketika mengesahkan kejadian memberitahu mayat kedua-dua mangsa ditemui rentung di ruang dapur rumah mereka. Sebuah jentera bomba bersama enam anggota dikejarkan ke lokasi kejadian sebaik menerima panggilan daripada orang awam kira-kira pukul 1 pagi. Ketika tiba di lokasi, api sedang marak dan hanya berjaya dikawal sepenuhnya kira-kira 32 minit kemudian daripada merebak ke beberapa rumah berhampiran. Difahamkan ketika kejadian, pasangan suami isteri itu hanya tinggal berdua di rumah berkenaan. Dua mangsa Iaitu tuan rumah sendiri itu uh, seorang lelaki dan juga seorang perempuan, suami isteri yang berumur dalam lima puluhan lah. Uh, di mana dia uh, terperangkap di sebelah kawasan uh, pintu uh, dapur, di sebelah dapur. Sementara itu saksi kejadian Ismail Abdul Rahman memberitahu sempat mendengar suara mangsa meminta tolong dari ruang dapur rumah ketika kebakaran berlaku... Bagaimanapun, beliau dan rakan-rakan yang gagal menyelamatkan mangsa berikutan pintu rumah yang berkunci dari dalam walaupun telah berusaha membukanya beberapa kali. Saya belum tidur dan saya dengar suara orang perempuan menjerit minta tolong, tolong dan tolong. Jadi saya pakai baju dan saya buka tingkap, saya nampak di depan rumah saya rumah sudah terbakar. Begitu cepat apinya membara. Lepas tu saya tidak dapat dengar suara perempuan itu. Sementara itu saya dengar dalam 20 minit ke 5 minit kemudian bomba baru datang. Dalam masa itu ada dua tiga orang ni perongkapong ni cuba membuka memberi pertolongan. Nak buka pintu belakangnya. Tetapi malangnya pintu tu dikunci daripada dalam dengan dua padlock. Tendang-tendang-tendang pintu tak buka. Ganti ulang tendang-tendang pun tak boleh. Lama api terlampau panas atau besar, orang pun tak dapat tolong apa lagi. Mayat pasangan malang itu kemudiannya dihantar ke Hospital Kunak untuk bedah siasat. Punca kejadian dan kerugian masih belum diketahui. Di Kuantan Pahang Pula Lela, mayat kanak-kanak berusia 12 tahun Muhammad Osama Suparman yang hilang sejak Sabtu lalu di kawasan perkelahan Sungai Pasir Kubur, Sungai Lembing ditemui penduduk kampung pukul 9.35 pagi tadi. Murid Sekolah Kebangsaan Sri Iman Kemaman yang berkelah bersama keluarga dipercayai ke lokasi insiden untuk membasuh tangan bersama lima yang lain sebelum dihanyutkan arus deras. Ketua Balai Bomba dan Penyelaman Indra Mahkota Muhammad Najib Hashim mengesahkan mayat mangsa ditemui terapung kira-kira satu kilometer dari tempat dilaporkan hilang. Operasi mencari dan menyelamat melibatkan 47 anggota terlibat termasuk anggota bomba, polis, Jabatan Pertahanan Awam Malaysia, kakitangan MPK Sungai Lembing dan penduduk kampung. Sementara bapa mangsa Suparman Hanan menyatakan tidak bersama keluarga ketika itu kerana berada di Ibu Negara. Lepas tu saya dapat berita tu pukul 4.40 petang yang mengatakan dia dah lemah lah masuk dalam dalam air. Jadi saya terus balik dalam berangkat tolak daripada KL tu dalam pukul 5.20. Sampai tempat kejadian dalam pukul 9. 9 malam. Dia mula asalnya dalam 6 orang lah. 6 beradik? 6 beradik maknanya semua anak adik-adik ah adik-adik ipo ada kita orang kumpul sekali lumpikan pukul 5 ah dia orang turun pergi ke gigi air tu basuh tangan apa semua untuk maknanya yang pertama ada bagi tahu nak pergi basuh tangan apa semua lepas tu hilang macam tu ya mayat kemudian dibawa ke Hospital Tengku Ampuan Afzan Kuantan untuk bedah siasat sebelum dikebumikan di tanah perkuburan Islam di Kampung Jabur Kemaman. Sabtu lalu mangsa bersama keluarga telah memilih kawasan perkilahan itu sempena cuti hujung minggu. Mayat Warga Britain Gareth David Huntley dijangka dibawa pulang kepada keluarganya di United Kingdom Rabu ini untuk pengemubian. Mayat mangsa yang dibedah siasat di Hospital Tengku Ampuan Afzan, Kuantan telah dituntut keluarganya menerusi sebuah syarikat pengurusan mayat dari Kuala Lumpur. Sebelum ini ujian DNA mengesahkan mayat yang sebagian mukanya reput yang dijumpai di sebatang sungai di Pulau Tioman adalah Huntley mangsa berusia 34 tahun yang bekerja dan tinggal di projek penyu juara JTP di Kampung Juara Pulau Tioman dikatakan pergi ke kawasan air terjun berkenaan secara bersendirian mangsa bagaimanapun tidak pulang sebelum rakan dan beberapa penduduk kampung keluar mencarinya di kawasan sekitar air terjun sebelum membuat laporan polis operasi mencari dan menyelamat dikerahkan melibatkan lebih 150 anggota melibatkan polis tentera rela serta pasukan bomba dan penyelamat Seorang ibu didakwa di Mahkamah Session Ampang atas tuduhan menyebabkan kematian anak kandungnya berumur enam tahun bulan lalu. Pertuduhan terhadap Nur Zuliana Tahir, 32 tahun, dibacakan di hadapan Hakim Unaizah Muhammad. Mengikut tuduhan, tertuduh didakwa menyebabkan kematian anak lelakinya Muhammad Akil Mustaqim Rasidi, 6 tahun. Kesalahan didakwa dilakukan di rumah mereka di Bangsapuri Permai Ria, Tasik Permai Ampang, Selangor, kira-kira 12.30 tengah hari 23 Mei lalu. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 304 Kurungan A Kanun Keseksaan seksyen berkenaan memperuntukkan hukuman penjara maksimum 30 tahun dan boleh dikenakan denda sementara itu di mahkamah Bayer Street tertuduh turut menghadapi tuduhan melakukan penganiayaan terhadap anak di bawah jagaan dan tanggungjawabnya itu tertuduh menghadapi tuduhan berkenaan bersama-sama dengan suaminya Zuhairi Kasim, 38 tahun yang juga adalah bapa tiri kanak-kanak itu. Pendawaan dibuat mengikut Seksyen 31, Kurungan 1, Kurungan A, Akta Kanak-Kanak 2001. Sabit kesalahan boleh dihukum penjara maksimum 10 tahun atau denda sehingga RM20,000 atau kedua-duanya. Semangat kental golongan kurang upaya bersaing membolehkan mereka lebih berjaya daripada kita yang sempurna. Namun di sebalik kegigihan mereka ini, kadangkala teruji dengan situasi luar jangka. Iolela ya, seperti yang dialami oleh Via Ganeshwaran, 37 tahun kekurangan diri tidak menghalangnya mengusahakan kedai cuci kereta hampir 8 tahun di Jalan Tenggiri Seberang Jaya Pulau Pinang. Ya bagaimanapun Zarul usahanya sepanjang tempoh itu dengan 9 pekerja seolah-olah menemui titik nota apabila lokasi perniagaannya dirobohkan agensi pihak berkuasa tempatan PBT. Tidak menduga keadaan itu berlaku, Vigneswara menyifatkan tindakan tiada ihsan dan tidak menolak kemungkinan kemulut berlaku selepas jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK memohon mendapatkan RM2,000 setiap bulan hasil perniagaannya. Bagaimanapun, permintaan itu tidak dapat dipenuhi ekoran tanah yang didukinya untuk perniagaan di bawah bidang kuasa PBT. Masalah berkenaan juga pernah dibawa ke pengetahuan Ahli Parlimen Permatang Pauh, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tetapi, tiada jalan penyelesaiannya. Sepanjang tempoh itu juga, penjelasan mengenai perniagaan yang diusahakannya diajukan kepada pelbagai pihak. Saya suruh jumpa YB Kawasan, suruh jumpa feedback dia, pejabat darab pejabat darah bagi uh, first dia orang bila mau pecah cakap warning warning bagi arahan Sekian saya pergi jumpa, dia cakap tak ada pejabat darah. Bila pergi jumpa pejabat darah, pejabat darah cakap kami tak ada buat apa. Cuma JKK buat komplain. Depa main game tu dalam kaos itu juga. Ha. Dia orang ingat kami, kami tak ada orang, tada, kami tak boleh buat apa. Cuma dia orang kalau sama kita, kita keluar saja. Dia orang ingat macam tu. Habis macam mana kami nak keluar? Kami nak menjaga 8 tahun. Kalau saya start baru, saya boleh keluar. Nah. Dulu apa-apa saya, dia orang tak kacau. Masa barisan ada pun, dia orang tak kacau. Dia orang tolong sama kami banyak bila dia orang sekarang ambil ahli macam ni, dia orang betul dia pressure sama kita. Mahukan jawapan pasti, Vignes Warren dan pekerjanya membuat bantahan aman terhadap majlis perbandaran seberang jaya dalam masa yang sama membuat perbandingan ketika pemerintahan kerajaan sebelum ini dengan pentadbiran sekarang. Cecair diisi dalam botol-botol kecil seakan minyak wangi. Taktik terkini sindiket pengedaran dadah jenis ekstasi sekitar Negeri Sembilan dan Lembah Kelang. Bagaimanapun tindakan itu Lela tidak berpanjangan apabila operasi Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik pada 7 Jun lalu telah merampas lebih 392,000 biji pil Ramin 5. 2,325 biji pil ekstasi dan 1,4 kilogram ketamin. 10 anggota sindiket pengedaran turut ditahan. Kejayaan tersebut bermula dengan penahanan tujuh lelaki dan seorang wanita oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Negeri Sembilan yang membawa kepada penemuan sejumlah 50,000 biji pil Ramin 5, 100 biji pil ekstasi dan 3 gram ketamin. Hasil maklumat, dua lagi suspek ditahan. Dan susulan itu, sebuah rumah dijadikan sebagai stor simpanan di Ceras Baru, Selangor, ditemui. Hasil daripada pemeriksaan ke atas uh, stor ataupun apartmen ini, pihak, pihak polis telah menjumpai sebanyak 342,000 pil Aramin 5. 88 gram serbuk syabu 1.4 kilogram ketamin 2.285 biji pil ekstasi 38 gram serbuk dan 835 mm cecair di syakti ekstasi. Kesemua yang ditahan berusia dalam lingkungan 21 hingga 37 tahun kini disiasat di bawah Seksyen 39 Kurungan B Akta Dadah Berbahaya 1952. Bahagian penguatkuasaan Jabatan Imigresen meneruskan operasi menyeluruh dalam mengekang tindakan kesalahan berterusan pendatang asing tanpa izin parti. Awal pagi tadi, lima lokasi sekitar daerah Dongon Terengganu diserbu dan seperti biasa, kebanyakan parti berkenaan cuba melarikan diri dalam semak tanpa pakaian lengkap dan berpura-pura tidur. Dan tidak kurang juga dengan tindakan mempamerkan permit kerja rakan lain. Terpaksa berjalan kaki sejauh 1 km dan bersembunyi di celah kawasan berbukit bukan halangan buat timbalan pengarah bahagian penguatkuasaan Jabatan Imigresen Terengganu Man Amin Hassan bersama 28 anggota. Kepungan dibuat di dua lokasi tapak projek pembinaan dan tiga kediaman rumah sewa yang jauh dari komuniti masyarakat setempat. 140 pekerja asing telah diperiksa dan seperti biasa 16 parti didapati tiada dokumen perjalanan, tiada permit dan tempat tinggal lebih masa. Kesemua mereka dipercayai pernah bekerja di tapak projek pembinaan sekitar Kuantan, Pahang dan Kemaman. Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR mensasarkan penurunan kadar kematian akibat kemalangan kepada nisbah 2.9 untuk setiap 10,000 kenderaan berdaftar setiap tahun berbanding dua untuk setiap 10,000 kenderaan ketika ini. Dan yang Ketua Pengarah JKJR, Datuk Dr. Tam Weng Wah berkata tahun lepas saja 6,715 kematian direkodkan. Sementara pada 2012 pula melibatkan 6,917 kematian. Merujuk jumlah kemalangan bagi seluruh Kedah, pada 2013, 20,127 kemalangan dicatatkan dengan 502 kematian. Datuk Dr. Tam turut memberitahu kajian menunjukkan kebanyakan kes kemalangan berpunca daripada sikap pengguna sendiri yang tidak mementingkan ciri-ciri keselamatan. Mengatasi senario itu, pihaknya akan terus menjalankan kempen-kempen keselamatan jalan raya termasuk melalui kerjasama dengan agensi-agensi lain bagi menyedarkan masyarakat mengenai kepentingan keselamatan Keselamatan Jalan Raya. Beliau bercakap dalam sidang media selepas melancarkan program advokasi khas keselamatan jalan raya di Kuah Langkawi. 3 juta kenderaan kan yang berdaftar kan? So kita guna itu sebagai basis lah. Tapi penurunan ada daripada tahun 2004 sehingga sekarang daripada 40.51 45, kita turun kepada 20.9 20 lah. Tapi target kita ialah 2. Uh, kematian bagi setiap 10,000 kenderaan. Sempurna program itu, JKJR dengan dibantu Brigade Sukarelawan Khidmat Negara hari ini mengedarkan 70 unit topi kelera dewasa, 20 unit topi kelera kanak-kanak, 100 unit baju pantulan cahaya, vest keselamatan serta 300 unit beg risalah keselamatan jalan raya kepada pengguna jalan raya sekitar Pekan Kuah. Ketua Pengarah Jabatan Latihan Khidmat Negara JLKN Datuk Abdul Hadi Awang Kecil yang hadir sama turut mengalung alukan inisiatif JKJR itu. Program uh, keselamatan jalan raya uh, bukan ada bukan sahaja diadakan dalam program advokasi begini tetapi uh, program ini telah dimasukkan sebagai sub modul dalam uh, PLKN. Ya selama satu hari pelatih-pelatih uh, telah didedahkan mengenai bagaimana menjaga keselamatan jalan raya. Program juga dihadiri Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pembangunan Langkawi Lada Tan Sri Khalid Ramli. Sebelum ini, kedengaran rintihan penduduk di kawasan Kedah Gulau Sik berhubung kesukaran ketiadaan air. Dan kali ini, keluhan yang serupa dinyatakan lebih 400 penduduk desa Kedah, Bandar Mukim Siong Baling. Rata-ratanya mahu pengurusan syarikat air Darul Aman Sada menyelesaikan masalah bekalan air yang terganggu lebih 4 tahun di kampung berkenaan. Bekalan air yang disalurkan Sada didakwa kerap terganggu walaupun masalah yang dihadapi dikemukakan kepada pihak berkaitan namun masih tiada sebarang perubahan. Ajak Kita tak ada air masyarakat. Kita kalau boleh minta perhenti kerjaan lah. Kerjaan Malaysia sekarang ni kita memerlukan air masyarakat insyaAllah kalau boleh. Ataupun sadar kita ambil tenakan tegah yang lebih, yang lebih baik lah untuk masyarakat kita. Dah pukul 12 tu baru dah mula titik titik dua titik je sampai 12 malam sampai ke pagi. Sampai 6 pagi, sampai dah pagi, air eh, dah tak ada. tu masalah kami ni di sini penduduk sini ni uh, jadi macam yang ada warga emas dengan apa yang ada anak kecil tu jadi masalah lah nak guna air. Lagi pula kok ni sebagai peniaga memang nak guna air sentiasa dan setiap kali ada sebarang majlis penduduk kampung mengemukakan permohonan untuk mendapatkan bekalan air namun kapasiti yang diterima tidak mencukupi bagi mengatasi masalah berkenaan penduduk mendakwa terpaksa mendapatkan bekalan air dari rumah ke rumah bekalan air hanya diperolehi dari pukul 11 malam ke atas dan tamat menjelang awal pagi dan apa yang dimahukan kini pihak berkaitan turun padang melihat sendiri permasalahan yang dihadapi terutamanya menjelang Ramadan dan fenomena El Nino Sidang Dun Johor menjadi tumpuan semua pihak dengan keputusan Menteri Besar untuk membentangkan Rang Undang-Undang Lembaga Perumahan dan Hartanah Johor. Bagaimanapun, di sebelah pagi Sidang Dun telah menuluskan Rang Undang-Undang Enactment Air 2014 selepas dibacakan buat kali ketiga oleh Pengerusi Jawatankuasa Kerja Raya Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah, Datuk Insinyur Hasni Mohamad. Rang Undang-Undang berkenaan sebelum itu dibahaskan 8 Ahli Dewan Undangan Negeri selama lebih 2 jam. Ketika sesi penggulungan ahli yang berhormat diterangkan Johor tidak perlu kita semula air kumbahan kerana sumber air daripada empangan Endau mampu meningkatkan keupayaan bekalan air negeri badan kawal selia air Johor Bakaj yang diwujudkan juga untuk akan menjaga kepentingan sumber air di negeri ini apabila pindaan menyaksikan pengarah Bakaj mempunyai kuasa khusus di bawah seksyen 14B sebuah unit penguatkuasaan juga Bakal diwujudkan badan berkenaan untuk mengawal kawasan yang diwartakan sebagai tadahan air. Pada masa sama, kawalan terhadap pencemaran air di kawasan berkenaan juga selari dengan undang-undang lain yang terpakai dalam Akta Alam Sekitar 1974. Datuk Insinyur Hasni mengulas kebimbangan adun jementah Tan Chong Chun dari DAP yang berkata pindaan yang dilakukan tiada kaitan dengan isu kenaikan tarif. Kerajaan negeri juga mengkaji strategi sumber lain yang mampu tingkatkan bekalan air negeri untuk tempoh lima dekad akan datang. Rang undang-undang bagi menubuhkan lembaga perumahan dan hartanah Johor LPHJ yang dibentangkan dalam sidang DUN menyaksikan pindaan 8 fasal membabitkan 10 subsection. Antara pindaan yang dilakukan adalah ahli-ahli lembaga boleh dibayar saraan atau allowance seperti yang ditentukan oleh raja dipindah kepada ahli-ahli lembaga boleh dibayar saraan atau allowance seperti yang ditentukan oleh pihak berkuasa negeri. Selain itu segala pelantikan pengarah hendaklah dengan terlebih dahulu mendapat kelulusan raja dipinda kepada segala pelantikan pengarah hendaklah dengan terlebih dahulu mendapatkan kelulusan raja atas nasihat menteri besar Pindaan yang dibuat ke atas subseksyen raja boleh melalui perintah yang disiarkan dalam warta mengarahkan supaya lembaga digulung dan dibubur, dibubarkan dipindah kepada pihak berkuasa negeri boleh melalui perintah yang disiarkan dalam warta mengarahkan supaya lembaga digulung dan dibubarkan. Beberapa pindaan yang dibuat ke atas LPHJ dibacakan pengurusi jawatan kuasa perumahan dan kerajaan tempatan negeri Dato' Abdul Latif Bandi dan ketika ini sesi perbahasan sedang berlangsung. Semua pihak perlu menghormati sistem pemerintahan demokrasi raja berperlembagaan yang diamalkan negara sejak sekian lama. Justru bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berpandangan semua pihak tidak perlu campur tangan untuk mengubah sistem sedia ada termasuk yang membabitkan pentadbiran kerajaan Johor. Apa yang dibimbangi penlibatan institusi beraja dalam pentadbiran kerajaan negeri bakal mendorong untuk tidak menghormati sistem perlembagaan yang sedia wujud sebagai sebuah institusi. I think people must respect the constitution. The constitution says that the ruler is a constitutional ruler and not going to be involved in directly in execution of anything. But uh, we see that in Johor, this is not happening. Although the MB says that uh, he will. Advise the ruler, but past experience have shown the MBs and even prime ministers sometimes defer to the ruler because he is the ruler. This is a Malay uh, uh, adat. Tuan Dr Mahathir diminta mengulas isu itu serentak dengan pembentangan rang undang-undang Lembaga Perumahan dan Hartanah Johor (LPHJ) oleh Menteri Besar Datuk Khalid Nordin dalam sidang don. Pada masa sama beliau mahu kerajaan dan barisan kepimpinan negara bertegas mempertahankan institusi diraja agar tidak terhakis. Beliau sebelum itu merasmikan anugerah dan bengkel asas kemajuan kehidupan manusia HLAF di Ibu Negara. Jauh dari Timur Tengah, dibawakan makanan sunnah sejati. Buah korma bermutu, lazat dan berhasiat. Pilihan eksklusif untuk dinikmati bersama pada bila-bila masa di mana jua. Yusof Buah korma Safia, Wasim, Safina dan banyak lagi pastinya menjadi pilihan utama anda. Yusof Ternyata berbeza. Bersua kembali. Pakej dua projek lebuh raya Pantai Timur Fasa 2 yang menghubungkan Jabo ke Cheneh di Kemaman dijangka boleh digunakan menjelang Hari Raya Aidilfitri bulan depan. Menurut Exco Infrastruktur dan Kemudahan Awam Negeri Rosli Othman, pengguna lebuh raya dari Jabo boleh terus memandu ke Cheneh sejauh kira-kira 26 km. Bagaimanapun, dari Ceneh, pengguna terpaksa menggunakan jalan biasa kerana pakej 3 dan 7, Ceneh hingga ke Paka, dijangka siap sebelum akhir tahun ini. Dari Paka, pengguna boleh menyambung perjalanan ke pakej 10, Paka Bukit Besi sepanjang 34km yang dibuka sejak Januari lalu sebelum ke Gemuruh di Kuala Terengganu. Pembukaan pakej kedua ini bukan sahaja mampu mengurangkan kesesakan kenderaan dalam bandar tetapi dapat menjimatkan tenaga dan kos serta masa perjalanan. Projek LPT2 sepanjang 184 km bermula dari Jabo, Kemaman ke Kampung Gemuruh, bahagian utara Kuala Terengganu merupakan kesinambungan projek LPT Fasa 1 iaitu dari Karak ke Kuantan sepanjang 159 km mula dibina pada Mac 2006 dengan anggaran kos 3.7 bilion ringgit. 45 biji boya penambat bakal dipasang sekitar perairan Taman Laut Johor bagi melindungi keindahan terumbu karang. Pulau Sibu, Pulau Rawa, Pulau Besar dan Pulau Tinggi antara kawasan yang dikenal pasti. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Taman Laut JTLM Dr Sukarno Wagiman kesemua boya diserah kepada 13 pengusaha resort untuk dipasang sekitar perairan resort masing-masing. Boya dalam kawasan perairan Taman Laut Johor ini akan dikawal daripada ancaman sauh-sauh but. Menggalakkan supaya orang tidak ber apa ber, bergantung ataupun memasang sauh di kawasan taman laut ataupun di, terutamanya di Batu Karang. Jadi kerosakan-kerosakan yang minimum tu pun kalau kita boleh uh, zerokan ataupun sifarkan uh, perbuatan meletak sahur ini adalah satu perbuatan yang sangat baik belum menyatakan demikian selepas perasmian sambutan hari laut sedunia dan biodiversiti antarabangsa oleh institusi bahagian pengurusan biodiversiti dan perhutanan Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar Wan Hasmah Wan Muhammad di Pulau Sibu boya yang dipasang mempunyai kualiti tinggi dengan daya ketahanan dan hayat sehingga 15 tahun setakat ini 500 boya telah dipasang di kawasan perairan beberapa negeri di semenanjung Malaysia Menjelang tahun 2020, 10% pulau di negara ini dijangka diwartakan sebagai kawasan perlindungan marin. Ya lelah, keputusan selaras dengan Konvensyen Kepelbagaian Biologi CBD bagi menghadapi pelbagai cabaran yang akan dilalui sepanjang 6 tahun akan datang termasuk fenomena El Nino dan perubahan iklim suhu air laut. Menurut setiausaha bahagian pengurusan biodiversiti dan perhutanan Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar Wan Hasmah Wan Muhammad setakat ini hanya 1.4% daripada 42 pulau di negara ini diwartakan sebagai kawasan perlindungan marin. Biodiversity target ini uh, bukanlah perkara yang mustahil bagi kita walaupun kita ada 6 tahun lagi terutama uh, seperti saya sebutkan tadi uh, di Sabah ada dah ada merimpak yang akan lebih lagi uh, dan di sini di senanjung pun kalau kita ambil satu batu nautika pun kita akan mungkin dapat lebih daripada 10% jumlahnya dan itu mungkin kita dapat sebelum 2020. Beliau sebelum itu merasmikan sambutan Hari Laut Sedunia dan Hari Biodiversiti Antarabangsa di Pulau Sibu Johor. Hari Laut Sedunia yang disambut 8 Jun setiap tahun bertujuan memberi pendedahan kepada masyarakat mengenai kepentingan dan sumber laut kepada kehidupan seharian keupayaan menghasilkan produk menerusi inovasi berkualiti tinggi sehingga menembusi pasaran antarabangsa antara usaha yang giat dijalankan. Namun di sebalik kejayaan itu budaya masyarakat yang masih tidak yakin dengan produk inovasi tempatan merencatkan pemasaran yang lebih meluas. Ya, sedangkan Yazrul hmm. inovasi berkenaan mampu memberi pelbagai manfaat Bimbang keadaan berterusan Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Mesti Dato' Dr. Abu Bakar Muhammad Diyah Mahu persepsi dan mentaliti Masyarakat negara ini Yang masih ragu-ragu dan enggan menyokong Penggunaan produk baru Perlu diperbetulkan Saya nampak kepada pengguna-pengguna Negara kita Kita tahu bila ada demand Mesti ada supply Jadi kalau kita demand produk-produk inovasi InsyaAllah produk-produk Uh, inovasi negara kita mungkin banyak boleh dikomersialkan. So saya menyuruh kepada rakyat Malaysia, uh, kita mesti membagi pengiktirafan, mengguna produk automasi yang dicipta ataupun yang dicipta ataupun diinovasikan di negara kita. Ini mesti ada kepada setiap rakyat Malaysia. Mesti Beliau menjelaskan demikian selepas melancarkan produk inovasi kesihatan di Aikroh. Sehubungan so, itu pengiktirafan dan penggunaan serta permintaan tinggi mesti sedia membantu usaha mengkomersialkan produk berkenaan. dan di Terengganu pula semua usahawan serta penggiat industri kecil dan sederhana dikumpulkan di bawah satu bumbung. Kompleks Usahawan Terengganu KUT di Kampung Kubang Jela Manir Kuala Terengganu bakal menjadi ikon pembangunan keusahawanan di negeri itu. Menurut Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Pembangunan Usahawan YPU Terengganu, Abdul Razak Sulaiman, kompleks berharga RM21.5 juta ringgit ini menjadi hub usahawan mempromosi dan menjual produk masing-masing termasuk makanan, batik serta songkit. KUT juga dijangka menarik pengunjung di Pahang dan Kelantan dengan kewujudan pasar industri teknologi maklumat ICT yang menempatkan segala produk berkaitan teknologi maklumat di aras satu kompleks. Manakala kota batik di aras bawah pula menyaksikan 18 usahawan batik asli Terengganu memulakan perniagaan. Ikon baru uh, pembangunan keusahawanan dan juga uh, pelancongan di mana satu kita jenamakan satu factory outlet batik Terengganu yang sekarang ini kita namakan kota batik. Yang kedua kerajaan juga bangunkan pasar ICT dan kita fokus kepada semua produk-produk ICT ditempatkan di satu tempat di sini dengan keluasan lebih kurang 12,000 kaki persegi semacam lauyak di KL. Kerajaan negeri juga menaruh harapan kompleks ini memberi manfaat sama ada kepada pengunjung mahupun peniaga. Kita akan cuba sedaya upaya kita untuk kita pastikan sama ada maknanya dari segi pengguna kita di peringkat dalaman negeri Terengganu kita ataupun daripada luar untuk mengunjungi untuk mengunjungi komplek usahawan Terengganu kita ini. Yang sekiranya boleh kita pastikan bahawa komplek yang dibangunkan oleh Kerajaan Negeri Terengganu ini dapat direalisasikan dengan kemudahan-kemudahan yang ada untuk kebaikan usahawan-usahawan kita juga. Beliau sebelum itu mewakili Menteri Besar merasmikan kompleks ini. Serentak dengan perasmian ini juga satu karnival menjual produk IKS Terengganu dan peserta pasar tani Fama berlangsung sehingga 14 Jun. Terus diadakan demonstrasi mencanting batik, ukiran kayu dan juga pembuatan songkit sepanjang karnival berlangsung. Dataran Pusat Islam Bukit Palah Melaka yang menjadi lokasi penganjuran karnival keusahawanan dan kesenian Islam peringkat negeri mendapat sambutan luar jangka. Benar tu lelas. Kehadiran lebih 20,000 pengunjung selama 3 hari penganjuran menjadi platform buat penuntut institusi pengajian tinggi IPT menambah pendapatan sampingan. Serentak penganjuran itu bukti minat mendapat keusahawanan dalam kalangan penuntut IPT. Sambutan yang menggalakkan yang diterima juga membawa harapan kepada kumpulan sasar. Program seumpama ini diteruskan pada masa akan datang. You. Uh, sebenarnya program ini baguslah sebab uh, untuk kami student sendiri dapat opportunity untuk buka macam ni at least dapat develop uh, skill keusahawanan kita orang lah at least. Ini kami pelajar bisnes kebanyakannya dapat peluang untuk berniaga, untuk belajar berniaga macam mana nak tarik pelanggan, macam mana nak nego dengan pelanggan. Uh, okay. Sambutan dari orang ramai okeylah juga sebab uh, selain student ada orang daripada luar juga. Dan kebanyakannya semua bagi sambutan yang baik lah. Semua beli-beli kat sini kan. Penganjuran karnival kali ini inisiatif kerajaan negeri melalui Jabatan Agama Islam Melaka JAIM dan Universiti Teknologi Mara UITM Melaka. Pelbagai pengisian menarik disediakan buat pengunjung sepanjang tiga hari bermula Jumaat lepas seperti gerai jualan, ceramah, persembahan, nyanyian, kuis, permainan dan sebagainya. Saudara teruskan bersama kami selepas ini untuk mengikuti perkembangan setempat di kawasan anda. Juga lintas langsung negeri-negeri pilihan semuanya selepas ini. Saksikan aksi gala Dunia di TV1 dan TV2 bersama Ali Cafe yang diperkayakan dengan tongkat Ali. Mulai 12 Jun hingga 13 Julai, Ali Cafe membekalkan anda kecerdasan berganda serta aksi-aksi hebat dalam setiap perlawanan bola sepak bertaraf dunia. Tunggu apa lagi? Nikmatilah setiap perlawanan bola sepak bersama dengan Ali Cafe. Ali Cafe kuat, kecergasan berkada. Pembangunan pesat negara ini hasil daripada usaha kita bersama melalui cukai yang dibayar. Dengan GST, kita hanya membayar satu cukai sahaja. Banyak barangan asas yang tidak dikenakan GST. Wah, bagusnya. Pengangkutan awam pun tiada GST. Yuran pengajian pun tak ada GST. Bil perubatan pun tiada GST. Jom kita membangun dan maju bersama GST. GST untuk manfaat kita semua. Terima kasih saudara masih bersama kami mengikuti perkembangan semasa negeri-negeri. Lintas langsung mengambil tempat dengan dimulakan dengan informasi dari negeri di bawah bayu. Jalan penampang tambunan terus dipantau selepas kejadian tanah runtuh antara laporan yang diberi tumpuan. Jadi terus saja kita bersama Asli Ismail langsung dari Kota Kinabalu. Silakan Asli. Terima kasih Zarul dan Norlila di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Jalan di kilometer 38 penampang tambunan yang terputus hubungan akibat tanah runtuh petang kemarin kini boleh dilalui semula. Bagaimanapun kawasan berkenaan akan terus dipantau bagi memastikan keselamatan pengguna yang melalui jalan berkenaan. Jalan tersebut dibuka sejak pukul 11 malam selepas kerja-kerja pembersihan selesai sepenuhnya. Menurut jurutera Unit Penswastaan Penyelenggaraan Jalan Raya Zon Pantai Barat, Kenny Tiu, hujan berterusan dipercayai menjadi faktor utama berlakunya kejadian tanah runtuh di kawasan berkenaan selain pemendapan tanah. Beliau menasihati pengguna jalan raya agar sentiasa berhati-hati berikutan keadaan cuaca hujan yang akan menyebabkan jalan licin. Tinjauan RTM ke lokasi kejadian mendapati semua jenis kenderaan dapat melalui jalan tersebut dan trafik turut lancar. Bagaimanapun kesan runtuhan masih terdapat di kawasan berhampiran. Dalam kejadian tanah runtuh yang berlaku kira-kira 3.36 petang itu, jalan dari kedua-dua arah tidak dapat dilalui kenderaan hingga menyebabkan kesesakan lalu lintas. Kejadian tanah runtuh di laluan sama juga pernah berlaku di kilometer 48 dan 32 masing-masing pada 15 Januari dan 11 Februari lalu. Syarikat Berkaitan Kerajaan GLC, Sabah Energy Corporation Sdn Bhd (SEC) mengisytiharkan dividen sebanyak 6.5 juta ringgit kepada kerajaan negeri bagi tahun keuangan berakhir 31 Disember 2013. Jumlah tersebut merupakan tambahan dividen kasar khas sebanyak 76.3 juta ringgit yang telah dibayar dalam tahun kewangan sama. Dividen tersebut disampaikan Ketua Pegawai Eksekutif SEC Datu Harun Ismail kepada Setiausaha Tetap Kementerian Kewangan Datu Pengiran Hasanel, Datu Haji Muhammad Tahir dan disaksikan Ketua Menteri yang juga Menteri Kewangan Datu Sri Panglima Musa Haji Aman di Wisma Kewangan Kota Kinabalu. Dalam majlis ini Datu Musa berkata amalan pengurusan yang baik seperti perbelanjaan berhemah, ketelusan dan accountability jelas memberi kesan kepada pencapaian syarikat berkenaan sehingga mampu mengekalkan prestasi baik dalam pembayaran dividen kepada kerajaan negeri setiap tahun. Beliau juga mahu ACC dan anak syarikat Asian Supply Base Sundaan Berhad, ASB, terus memainkan peranan dalam membangunkan sektor minyak dan gas agar Sabah mampu meningkatkan peranannya dalam sektor berkenaan. Pertumbuhan ekonomi Sabah dijangka terus bertambah baik dengan pengujudan lebih banyak institusi perbankan. Menurut Pembantu Menteri Keuangan, Datu Haji Ramli Marhaban berkata, sokongan institusi perbankan dapat mewujudkan persekitaran ekonomi dan pelaburan yang kondusif. Perwujudan lebih banyak institusi perbankan juga berupaya meningkatkan keyakinan pelabur dan peniaga terhadap aspek pembangunan di negeri ini. Ini termasuklah pembangunan dalam sektor pertanian, pelancongan dan perindustrian yang menjadi nadi penggerak pertumbuhan ekonomi negeri. Dengan adanya juga perbankan yang wujud di sana sini terutama di bandar ini juga akan membolehkan aktiviti ekonomi itu lebih rancak dan lebih memuncak sebab penglibatan kita boleh menampakkan keseluruhannya dari semua sektor. Datuk Ramli bercakap demikian dalam sidang media selepas merasmikan cawangan ke-21 Maybank di Sabah iaitu di Dongongon Penampang. Sementara itu, Ketua Perkhidmatan Kewangan Komuniti Maybank Malaysia, Haji Amirullah Burhan berkata, pihaknya menyasarkan jumlah pembiayaan sehingga 39 juta ringgit bagi Maybank cawangan Dongongon tahun ini. Ini termasuklah 12 juta ringgit masing-masing bagi pinjaman perumahan dan pinjaman modal usahawan kecil dan sederhana serta 15 juta ringgit bagi pelaburan amanah saham Bumi Putra. Festival Kesenian Rakyat Antarabangsa SIFF yang masuki tahun ke-9 penganjurannya di Sabah mampu menjadi landasan menyampaikan mesej keamanan sejagat. Ini kerana festival tersebut yang disertai 11 negara luar menampilkan aspek kesenian dan kebudayaan masing-masing. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datu Seri Panglima Haji Masidi Manjun berkata SIFF membolehkan pertukaran budaya sekaligus mengeratkan persahabatan serantau. SIFF juga berjaya mempromosikan Sabah sebagai destinasi pelancongan yang menjanjikan keunikan kepelbagaian budaya masyarakat setempat. Datu Masidi berkata demikian kepada pemberita selepas majlis jamuan malam sempena penganjuran SIFF 2014 di Kota Kinabalu. Sementara itu para peserta SIFF yang ditemui RTM yakin pertemuan dan pertukaran budaya dapat mewujudkan semangat cintakan keamanan. There the shared ideal kita the ecords people the same human this is your contribute to world peace. It really touches our heart and all over the world without peace we cannot live we cannot survive what everywhere. It's really significant for us to discover and learn your culture, your traditions, your customs. SIFF kali ke-9 yang bermula Sabtu lalu hingga 16 Jun ini membawa persembahan muzik dan tarian dari 11 buah negara antaranya Kazakhstan, Rusia, Sri Lanka, Mesir, Filipina dan India. Turut dipertandingkan tarian rakyat tempatan dan antarabangsa oleh 24 buah sekolah melibatkan sekolah menengah dan rendah luar dan dalam negara. Filem pendek The Fighter dan Saigo no Hikari atau The Last Light dinobatkan sebagai pemenang utama bagi kategori dokumentari dan naratif sempena Festival Filem Antarabangsa Kota Kinabalu KKIFF 2014. Majlis berlangsung di Auditorium Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN Sabah, Kota Kinabalu. Mereka berjaya membawa pulang wang tunai RM1000 beserta plak emas tajaan Persatuan Seni Lakon Kota Kinabalu Sparks. Selain itu turut disampaikan anugerah pemenang Anugerah Emas Kinabalu, Anugerah Perak Kinabalu dan Anugerah khas juri. Berucap dalam majlis berkenaan Pengarah KKIFF Jude Day memberitahu festival tersebut merupakan platform terbaik dalam usaha mengasah bakat para penggiat seni sekaligus meningkatkan lagi kualiti produksi filem di negeri ini. Beberapa penerima anugerah yang ditemui RTM turut berkongsikan kegembiraan kerana mendapat pengiktirafan tersebut. We just love doing short films. We love doing uh, this and uh, I think that just kick started it. And uh, after seeing my friends uh, that in, in having cancer and all, uh, that sparked something within us lah. And from then on, we just proceeded to to shoot this and uh, yeah. So basically, I think if you just want to, one word can sum it up, is passion. Kita seharusnya memanfaatkan setiap uh, kepelbagaian yang ada seni dan budaya, termasuklah juga keindahan alam semula jadi ada di Sabah untuk uh, diterjemahkan dalam filem dan uh, kalau boleh, kalau boleh pergi lebih jauh ke peringkat antarabangsa. Pertandingan filem pendek bertemakan Sing Ten ini menampilkan 30 filem pendek dari dalam dan luar negara. Sekian lintas langsung berita wilayah petang ini dari Kota Kinabalu. Dengan itu kita kembali ke Angkasa Puri bersama Zarul Fami dan Nurlila Mohamad. Nur, silakan. Asli, Ismail, terima kasih ya. dengan laporan yang telah diberikan. Hasrat Sarawak tarik lebih ramai pelancong menjelang 2015 serta sumbangan industri sawit kepada pendapatan ekspor negara merupakan bahan sumbangan Sarawak. Untuk laporannya kita langsung ke studio BRTM Kuching bersama Nur Sila Talaha di sana. Silakan, sila. Terima kasih Zarul dan Nolila di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Dengan pelaksanaan dasar langit terbuka, Sarawak Bahasrat menarik lebih ramai pengunjung dan pelancong menjelang 2015 melalui pendaratan langsung lebih banyak pesawat dalam jaringan negara ASEAN dan Asia. Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim berkata langkah itu akan meningkatkan pendapatan hasil khususnya di sektor swasta yang seterusnya meningkatkan keperluan tenaga kerja memandangkan industri itu berasaskan intensif buruh. Beliau berucap merasmikan empat hartanah kumpulan syarikat Boulevard iaitu Hotel Imperial Kuching, Boulevard Shopping Mall, Lexus dan Toyota di Kuching. Tan Sri Adnan Satim memuji syarikat itu kerana mengambil langkah berani membina pusat membeli belah dan hotel di Miri, Bintulu dan Kuching dan secara langsung menyokong usaha kerajaan mempromosikan pelancongan mesyuarat, insentif, konvensyen dan pameran atau MAIS khususnya sempena tahun melawat Sarawak 2014. Sarawak mensasarkan 4.6 juta pelancong tahun ini. Untuk tempoh suku pertama tahun ini, Sarawak mencatat 1.11 juta ketibaan pelancong meningkat 5.3% berbanding tempoh yang sama tahun lepas dengan anggaran perbelanjaan pelancong berjumlah RM9.2 bilion. ringgit. Peningkatan bilangan pekerjaan alternatif dalam industri lain yang lebih menarik sedikit sebanyak menutup minat orang ramai untuk mencebur diri dalam bidang kerjaya industri minyak sawit. Justru itu, industri minyak sawit telah meningkatkan penggunaan teknologi serta latihan pentadbiran peladangan bagi mengurangkan penggunaan tenaga kerja manusia dalam sektor itu. Menurut Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi, Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas, sejak dua dekad yang lalu, industri minyak sawit telah berjaya mengurangkan kebergantungan kepada tenaga kerja tangan melalui mekanisasi hampir keseluruhan aktiviti peladangan. Pengurangan itu berjaya dihasilkan dengan pengelan beberapa mesin penuaian serta mesin pengangkutan tandan buah segar oleh Lembaga Minyak Sawit Malaysia, MPOB. Dato Amar Douglas Ugah Embas berucap merasmikan industri buruh sawit 2014, prestasi dan seminar kelestarian atau PILIPS 2014 di Kuching. Katanya tahun lepas minyak sawit dan produk minyak sawit telah menyumbang 61.2 bilion ringgit kepada pendapatan eksport negara. Menjelang 2020, industri itu disasarkan menyumbang 103 bilion ringgit kepada pendapatan eksport negara. Lebih 150 pengamal industri kelapa sawit, penjawat awam serta pakar peladangan menghadiri persidangan sehari itu. Sekitar 10 bilion ringgit disediakan untuk menyiapkan sasaran 5000 km jalan raya menghubungkan kawasan luar bandar di seluruh Sarawak menjelang 2025. Menurut Menteri Pembangunan Infrastruktur dan Komunikasi Datuk Sri Michael Maninjawong sasaran itu akan tercapai sekiranya penyumbang utama kerosakan jalan raya yang berpunca daripada kenderaan yang membawa lebihan muatan dapat dibendung. Tegas beliau terlalu banyak dana telah digunakan bagi membaik pulih jalan-jalan yang rosak. Jika dana itu dapat dikurangkan dana yang dijimatkan dapat digunakan untuk membina lebih banyak jalan baru. Justru itu beliau Berharap agensi penguatkuasa dapat memperketatkan pelaksanaan dan penguatkuasaan undang-undang berkaitan serta mengenakan hukuman atau denda yang setimpa dengan kesalahan yang disabitkan. Beliau berkata demikian pada majlis perancaran CJISO 9001-2008 Institut Memandu Kota Gading di Kota Gading, Tundong, Bau. Beliau menyeru semua pengguna jalan raya agar lebih berdisiplin dan bertoleransi semasa memandu serta hormat menghormati sesama pengguna jalan raya. Gabungan kerjasama semua pihak termasuk Majlis Bandar Miri bagi mengenal pasti keperluan dan kebajikan haiwan penting dalam usaha mengurangkan jumlah haiwan terbiar di Bandar Miri. Bagi Menteri Muda Perhubungan Datuk Lee Kim Shin, Kerjasama itu penting terutama mereka yang ingin memelihara haiwan kesayangan supaya lebih memahami dan mengetahui penjagaan sebenar haiwan bagi mengelakkan sebarang unsur-unsur keganasan. Katanya, kaedah pemandulan haiwan dilihat sebagai satu langkah yang efektif selain disokong oleh kempen-kempen kesedaran bagi mendidik masyarakat agar matlamat sifar haiwan terbiar dapat dicapai. Bila berucap merasmikan pertandingan anjing paling fotogenik dan pengumpulan dana di Miri. Acara itu bertujuan mengumpul dana bagi program CN tangkap mandul dan bebas. Haiwan terbiar terutama kucing dan anjing yang telah dimandulkan akan dibuka kepada keluarga angkat, dipelihara di rumah pelindungan buat sementara waktu atau dilepaskan semula. Saudara acara Lumba Kerbau yang diadakan sempena Pesta Babulang jarang kita lihat di mana-mana kecuali di Limbang, Sarawak. Sejak Pesta Babulang diperkenalkan pada 2004, Lumba Kerbau semakin popular dan menjadi medan pertemuan bagi peminat-peminat sukan ini khususnya peserta-peserta dari Brunei, Sabah dan Indonesia. Lumba kerbau begitu sinonim dengan kaum bisayat di Limbang bahkan ia terus mendapat sambutan dalam kalangan pelancong dan pelawat tempatan. Hanya kerbau jantan dibenarkan bertanding kerana pernyataan kerbau betina menghilangkan tumpuan kerbau jantan. Selain itu penunggang kerbau hanya dibenarkan menggunakan tali untuk mengawal kerbau dan sekiranya kerbau berhenti lebih dari 30 minit atau keluar dari laluan asal maka pernyataan dalam pertandingan tersebut akan terbatal secara automatik. Kalau pemberi makan ya baikah dipayakan uh, tali nya paya panjang, panjang sambung macam sampai dua utas lagi sambungannya. Tengok pagi, uh, uh, patang lagi, uh, ada tempatnya berkubang, ada tempatnya mandi. Wah. Pasar Kerbau memang jagalah tiap tahun, memang kasih makan, kasih minum air, air sirak dia, kasih makan, kasih mandi dia juga. Mendengar juga kalau dia memang, kalau dia biasa memang dia ngerti lah, cakap kita nih. Lebih 5,000 pengunjung menyaksikan kemeriahan pesta itu yang diadakan di Padang Batu, Danau Limbang. Di samping itu, turut diadakan perarakan kuntul atau kerbau berhias. Di samping itu, pesta itu turut membabitkan penyertaan kaum-kaum lain, termasuk Iban, Melayu, Kedayan dan Orang Ulu. Laporan itu mengakhiri sumbangan Sarawak untuk berita wilayah petang ini. Untuk berita selanjutnya kita kembali ke Angkasa Peri bersama Zarul dan Nolela. Nur Sila Talaha, terima kasih dengan informasi yang telah dikongsikan. Seterusnya, kita ke Negeri Sembilan pula. Jadi kita bersama dengan Nolela Muhammad Zain di sana. Silakan Nolela. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Bahan petang ini dari Negeri Sembilan dimulakan dengan kebersihan bandar menjadi pendukung agenda kesejahteraan rakyat dan kemajuan negeri. Mengambil contoh negara maju seperti Jepun, Jerman, Perancis dan Singapura yang melaksanakan zon sifar sampah, Negeri Sembilan merintis usaha tersebut sebagai persiapan bergelar Negeri Maju menjelang 2020. Sistem kompaun segera RM250 bagi mereka yang ingkar antara tindakan tegas yang membuktikan komitmen kerajaan negeri yang kini melaksanakan zon tersebut di setiap daerah. Dalam usaha menyemai sikap kebersihan soal kehidupan, Kerajaan Negeri Sembilan dengan kerjasama Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam melaksanakan Zon Sifar Sampah bermula Januari 2014. Dimulakan di Majlis Perbandaran Seremban kerana statusnya sebagai Ibu Negeri, kemudian diperluas ke Majlis Perbandaran Nilai dan Pantai Peranginan Negara Podiksen kini setiap daerah mempunyai kawasan zon sifar sampah. Menurut pengerusi jawatan kuasa bertindak kesejahteraan bandar, kerajaan tempatan dan perumahan negeri, Datuk Jalaluddin Alias, selepas hampir 17 kes kompaun serta-merta, masyarakat mula menyedari kepentingan zon tersebut. Dalam soal untuk kita memajukan negeri, kesejahteraan rakyat ini kita letakkan sebagai satu keutamaan bagi kita mencapai matlamat negeri maju uh, pada tahun 2020. Kaunter Hikmat Pelanggan di Pejabat Pentadbiran Daerah Seremban berkonsepkan Pusat Transformasi Luar Bandar atau Mini RTC merupakan kemudahan terbaharu untuk penduduk negeri sembilan. Ia merupakan inisiatif strategi Lautan Biru Kebangsaan, NBOS, dengan kerjasama Bank Simpanan Nasional. Kaunter ini dibuka sejak 23 Mei lalu bagi mudahkan orang ramai, khususnya penduduk sekitar Seremban, membayar bil perkhidmatan dan merupakan satu-satunya kaunter khidmat pelanggan yang dibuka dalam bangunan kerajaan. Kalau kita tengok dari segi kaunter khidmat pelbagai ini, dia sebenarnya tercetus idea tu belum lihat pada RTC yang mana pelbagai urusan boleh diselesaikan di dalam satu bumbung. Dibuka setiap hari dari 9 pagi hingga 4 petang, RTC Mini mampu mengurangkan perbelanjaan rakyat untuk ke beberapa tempat membayar pelbagai bil. Sekali rasa, pasti nak lagi. Kuih bom tempayan Jelebu sememangnya terkenal bagi penduduk di kampung Ceno Jelebu terletak kira-kira 3 km dari Pekan Kuala Kelawang, gerai kuih bom tempayan jelebu amat mudah dicari dan beroperasi setiap hari kecuali Isnin dari pukul 7 pagi hingga 7 malam. Abdul Rahim Wahab, 57 tahun dan isterinya Siti Hamina, 56 tahun, pada mulanya hanya menjalankan perniagaan roti canai dan nasi lemak. Namun, Idea untuk menghasilkan kuih bom tempayan jelebu tercetus sejak tiga tahun lalu dan ternyata ia mendapat sambutan sejak mula diperkenalkan. Keunikan kuih bom tempayan jelebu ini mempunyai teknik serta cara yang unik untuk menghasilkannya apabila adunannya diletakkan di dalam tempayan yang kemudiannya menghasilkan rasa yang berbeza daripada kuih bom yang lain. Pembuatan dia mudah ya sebenarnya. Air, tepung gandum, gula, dan penaik. Adunan dia tu kita bancuh dulu lepas tu baru bawa naik sini. sebab tempat sini tak ada ruang lah bancuh kan. Nak simpan stok pun tak ada. Pasal bancuhan dia mesti perap dalam tempayan. Ha, jadi bila terap dalam tempayan, saya terus taruh nama bom tempayan. Saiznya yang agak besar serta dijual dengan harga 40 sen sebiji. Enak dimakan bersama sambal tumis yang dimasak khas oleh istrinya. Pelanggan mula membeli kuih bom tersebut sejak awal pagi lagi. Paparan itu tadi mengakhiri bahan berita dari Bumi Beradat Negeri Sembilan hari ini. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Radio Television Malaysia, RTM, menyasarkan 3 juta penonton akan mengikuti setiap perlawanan bola sepak Piala Dunia FIFA 2014 yang bakal disiarkan melalui TV1, TV2 dan TVI bermula Jumaat ini. Ya, Ketua Pengarah Penyiaran, Datuk Nurhayati Muhammad Ismail berkata, RTM diberi hak menyiarkan sebanyak 3.5 perlawanan meliputi 24 siaran langsung dan 11 siaran tertunda dengan siaran berdefinisi tinggi sepanjang kejohanan itu. kita mensasarkan 3 juta penonton dan 64 uh, households ya. Yeah. Jadi insya-Allah dengan adanya promosi pelbagai promosi yang kita telah laksanakan, kita harap kita dapat eh uh, cecapailah uh, sasaran kita 3 juta itu. Uh, itu apa juga yang kita buat mesti ada impak mesti ada kesannya. Jadi kita mengharapkan dengan promosi hari ini salah satu uh, pendekatan kita untuk kita ada impak ada kesan kepada rakyat untuk bersama kita. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis menentangani perjanjian kerjasama strategik antara RTM dan Kereta Tanah Melayu Berhad KTMB bagi mempromosi Rio to Malaysia sempena kejohanan itu di Angkasa Puri. Pada majlis sama RTM diwakili Nur Hayati manakala KTMB diwakili presidennya Dato Ilyas Kadir disaksikan Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia Dato Sri Abdul Rahim Muhammad Razi dan Pengerusi KTMB Dato Insinyur Nawawi Ahmad. Baiklah laporan sukan itu tadi menutup perkembangan berita wilayah dan berita wilayah Kompleks Usahawan Terengganu menjadi ikon pembangunan usahawan dalam mempromosi dan memperkenalkan produk masing-masing. Pada majlis perasmian kompleks yang berlangsung hari ini berlangsungnya demonstrasi mencanting batik, ukiran kayu dan juga pembuatan songket. Visual itu menutup berita wilayah. Dengan itu berita wilayah terus kepada anda.